Hai, apa kabar anda semua? Salam Jumaat untuk anda semua ya. Di mana saja anda berada, semoga dalam keberkahan ya. Hari Jumaat adalah hari penghulu segala hari ya. Kita kata orang menggunakan hari ini sebaik-baiknya untuk kita beramal ya. Ya, itu dia. Jadi kita ingin nak bercerita lah. Aku ingin nak berkongsi cerita tentang bila aku lihat ibu ni begitu sukar untuk menolak trolinya dengan penuh barang-barang pasar yang sudah dibeli. Aku percaya ibu ni sakit, kakinya sakit ya. Susah, mungkin tangan juga sakit ya. Dia nak menolak troli itu menggunakan kakinya begitu. Payah ya untuk dia melakukan, tapi dia sekuat hati dia lakukan juga. Dia tolak juga troli itu ya, itu dengan kakinya juga ya. Kata orang ya, menjadi seorang ibu ni ya kata orang ya, menjadi seorang ibu ni bangun paling awal. Ibu bangun paling awal daripada yang lain-lain, daripada keluarga, walaupun bapa dia bangun paling awal. Ya, kata orang, ibarat kata orang burung-burung masih tidur semua, dia sudah bangun ya. Dan tidur paling malam. Orang semua sudah tidur tapi dia belum tidur lagi. Ada saja yang dia nak siapkan untuk keluarganya di esok hari ya. Ada saja makanan yang perlu disiapkan besok hari. Nanti anak-anak nak ke sekolah ataupun suaminya nak ke sekolah ya. Ya, jadi ada saja dia atur. Orang lain semua sudah tidur tapi dia belum tidur. Jadi makanya artinya dia tidur paling malam, paling lewat. Tapi bangun paling awal. Bangun paling awal tapi tidur paling malam tidur paling malam. Begitulah jenuhnya ya pengorbanan seorang ibu ya. Ya, tidak habis-habis pengorbanan seorang ibu sampai bila-bila dia sentiasa berkorban ya. Kata orang kasih sayang seorang ibu tak akan pernah ada habisnya sampai bila-bila ya. Jadi ibu ni dengan tulus merawat buah hati, cahaya matanya sejak masih dalam kandungan lagi ya. Kita ni kata orang sudah lahir, ibu menjadi orang yang begitu perhatian pada anaknya. Kalau boleh dengan seekor nyamuk pun dia tidak izinkan untuk menggigit anaknya, bayi anaknya yang comel itu. Dia sentiasa menjaga. Dia tidak tidur selagi anaknya belum tidur dengan lena ya. Dia takut nanti ada nyamuk ke semut gigit anaknya. Itulah pengorbanan seorang ibu ya. Melebihi segala sesuatu yang ada di dunia ni, ibu akan berkorban dan hal apa pun untuk kebaikan sang anak ya. Bahkan ia akan maju paling depan saat anaknya disakiti dan akan merangkul saat anaknya sedang bersedih lah ya, itu dia. Jadi kata orang, ibu ni pengorbanannya memang tidak ada tolok bandingnya lah. Begitu besar pengorbanan seorang ibu ya untuk anaknya itu juga. Kata orang jaga dan sayang ibu dengan sepenuh hati. Kata orang buat ibu tu tersenyum. Tak haruslah dengan memberi barang mewah. Ibu pun tidak mengharap kamu belikan dia barang-barang mewah ya. Tidak semuanya ibu begitu ya. Ya, ada ibu dia nak anaknya belikan dia barang-barang kemas. Tidak semuanya begitu. Ada yang tidak perlukan itu. Dia mahukan anaknya selalu sering kata orang memberi perhatian kepada dirinya ya. Menyentuhnya, memeluknya, mendakamnya. Itu saja sudah cukup. Tak perlulah belikan barang-barang mewah untuk. Tak semuanya ibu itu sama ya. Ada ibu dia perlukan kasih sayang saja. Dia tidak perlulah barang kemas ya. Tidak semua ibu sama seperti itu ya. Kamu lihatlah ibu ini dalam keadaan gerimis. Dia tidak berpayung. Dia tolak troli yang begitu berat sekali. Mungkin tangan dan kakinya sudah tak kuat. Dia cuba seberapa usaha. Kamu tengok kakinya menolak troli bawah itu. Dia cuba seberapa daya dia. Dia tidak mengharap siapa yang lalu pun dia tidak mengharap ya. Ya, dia tolak juga dengan kakinya. Tapi kakinya sudah sakit juga. Kakinya sudah lenguh, sudah mula lemah, tapi dia paksa juga ya. Dia beli barang-barang dapur untuk 1 minggu supaya dia tidak keluar rumah ya. Kalau sudah barang ada untuk seminggu disimpankan untuk bekalan untuk seminggu ya, disimpan dalam peti sejuk. Jadi maknanya tidaklah perlu dia keluar hari-hari kerana dia kata orang lelah lah, tak sanggup keluar hari-hari dengan keadaan kaki yang sakit ya. Keadaan kaki yang sakit dan lemah ya. Dia tidak menggunakan kursi roda, dia berjalan kaki. Dia kata orang merentas ya, mengharungi ya. Kemungkinan dia cuba orang lain berbawa payung tapi dia tidak. Dia jalan juga terus ya. Dengan yang menguatkan ibu inilah adalah semangatnya, kekuatan hatinya, kekuatan kesayangan, kekuatan kasihnya kepada keluarga, lebih-lebih lagi pada anak-anaknya ya. Dia rela lah dengan
Kata orang dengan keadaan sakit, kaki dia keluar, rela menyurung kereta trolinya dengan penuh barang dapur untuk seminggu. Dia merelakan dengan hati yang penuh ikhlas demi untuk keluarga dan anak-anaknya. Jadi sudah penat nanti kalau pulang ke rumah, nanti dia berkemas apa yang patut, nanti dia simpan dalam peti sejuk. Barang yang nak dibeli ni adalah untuk seminggu supaya dia tidak keluar hari-hari. Tapi kadang-kala anak-anak ni kadang-kadang pun tidak bertimbang rasa makan semau-maunya yang ada di peti sejuk, makan lauk semau-maunya, tidak tahu nak berjimat, tidak tahu nak kesiankan si ibu ini ibu kalau boleh dia tak mau masak hari-hari, dia masak satu kali untuk 2 hari, jadi menjimatkan waktu, menjimatkan segala-galanya. Tapi kadang-kadang sang anak ni tidak mengerti ataupun tidak buat tidak mengerti, dia memikirkan nafsunya saja mentang-mentang dia memikirkan nafsunya saja. Mentang-mentanglah kamu tahu ibu tu sabar, sayang kepada kamu. Janganlah kamu mengambil kesempatan yang berlebihan. Kesian kan? Kamu lihatlah ini ibu ini, kamu kesian. Ini sudah satu contoh bersusah payah menolakkan troli yang penuh dengan barang-barang dapur untuk seminggu Dia berpegang tangannya di besi supaya dia takut jatuh. Dia pun takut jatuh keadaan licin kerana hujan hujan gerimis, licin, dia takut dia jatuh. Dia cuba seberapa daya dia cuba seberapa dayanya. Kata orang ibu rela kehilangan kebahagiaannya demi melihat kita bahagia. Tapi apa yang sering kita lakukan tanpa sengaja, kita sering membuat ibu kita sedih seperti kita marah-marah, dia menengking. Kadang-kadang dia ni lupa-lupa dia bukan sengaja nak lupa-lupa. Kadang-kadang satu perkara tu dia tanya berkali-kali, dia sudah lupa, tapi ada anak tidak sabar lalu marah dan menengking. Enggak boleh begitu Satu ketika kita juga tua seperti ibu kita, bukan selama-lamanya kita muda Jadi seorang ibu tu akan selalu menyayangi anaknya walaupun anak tu telah tumbuh dewasa dan menua itu dia. Jadi kita hari menyintai ibu kita kerana ia telah memberikan segalanya pada kita. Dia beri kita cinta. Cinta daripada ibu adalah cinta yang begitu tulus dan ikhlas Dia beri kita jiwanya dan dia memberi kita seluruh waktunya. Seluruh waktunya diberi jiwanya diberi tanpa mengharapkan gaji Dia tidak minta gaji, orang membayar gaji, wang upah untuk menjagakan rumah tangga itu dia. Jadi ketika kita kecil tak boleh apa-apa pun, dengan lembutnya dia mendakap kita memeluk kita Jadi seorang ibu ni akan mengorbankan kebahagiaannya dirinya sendiri untuk kebahagiaan anaknya. Dia sanggup berkorban apa saja walaupun kata orang, walaupun nyawanya sebagai taruhan. Terima kasih atas waktu anda kita berjumpa di lain kali. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.